Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Faizwan Amri dan anda sekarang melihat video travel saya yang pertama ke negara Turki. Okey, sekarang kita berada di KL Sentral dan akan bergerak ke KLIA menaiki bas yang saya beli di online. Harganya RM10, bukan RM10. Jika anda membeli tiket melalui online, pastikan tiket anda disahkan di kaunter dahulu sebelum anda menaiki bas. Seterusnya, saya ke bas dan menyimpan beg. Cerita je pasal beg, apa yang saya bawa? Lebih-lebih lagi, peralatan untuk rakamkan perjalanan saya nanti. Antara senarai peralatan yang lain seperti pakaian, towel, alatan mandi, map, wang belanja, dokumen perjalanan dan diri sendiri. Pastikan anda tiada halangan untuk melepasi immigration di Malaysia. Airport coach. Harga tiket hanya RM10 daripada KL Sentral hingga KLIA. KLIA 1. So perjalanan selama 1 jam. So sihat. Tidur. Punyalah jauh KL Sentral ke KLIA ni Encik Faiz. Sampai sungguh tidurnya. Bagaimana pula bab penginapan? Mana nak tidur nanti? Lokasi mana yang kita nak pilih kalau kita nak menginap di kawasan-kawasan tertentu ya, kalau kita nak pergi travel? Okey, yang pertama saya lebih prefer kepada center ataupun berdekatan juga dengan public transport macam tram pun, bas dan tempat-tempat yang macam ni yang kadang-kadang memang mahal tapi bergantung juga kepada nasib. Promotion kita kena kerap tengok, rasa murah untuk kita minat, lebih baik kita terus booking. Website-website macam ni dia kebanyakan dia tak perlukan bayaran, so hanya perlukan kad untuk confirmation je kita punya booking, memudahkan kita untuk set perjalanan terus untuk menginap ke satu tempat tertentu. Okey, cerita pasal bilik traveller, lebih-lebih lagi backpackers, kebanyakan mereka suka hostel atau dorm sebab harganya lebih berpatutan, bukan berpatutan sahaja, malah murah. Tapi bagi saya, ke hostel yang jenis ada satu bilik seorang, saya lebih prefer macam tu, lebih selamat. Kita lebih-lebih kita orang Islam, kalau kita nak solat ke apa semua, nak tukar pakaian senang. Kalau kita dah bercampur dengan orang yang kita tak kenal dan lagi orang luar negara, memang bagus. Tapi sebagai backpackers yang kita Muslim ataupun yang solo, kalau kita risau pasal equipment yang kita bawa, lebih bagi kamera, laptop, lebih baik kita pilih yang jenis single bed rumah. Kita terus pada perjalanan di airport KLIA. Selepas saja check-in, saya terus ke gate berlepas. Yang penting, kita kena tepati masa selalu. Tengok je tiket, lupa pula nak cerita pasal tiket flight. Sebut je nak travel ke luar negara, kita mesti nak cari tiket flight. Lebih-lebih lagi kalau tiket flight yang paling murah. So, mana bagi saya lah, saya rekomenkan pergi ke cheapflight.com. Cheapflight.com ni menawarkan sebahagian agensi-agensi yang menawarkan tiket-tiket flight yang murah-murah
Antaranya macam Expedia, Budget Air ataupun One Travel dan macam-macam lagi. So dia akan bandingkan keseluruhan semua agensi ni dan akan cari yang paling murah. Ini senang menyenangkan anda semua sebagai travel untuk cari satu tiket dengan pelbagai agensi dengan begitu mudah. Penginapan pun saya dah cerita, tiket flight pun saya dah cerita. Yang penting, dah selamat pun masuk ke dalam kapal. Bukan kapal, kapal terbang. Belinize göre ayarlanır ve açılır. Maskeler ortaya çıkacaktır. Böyle bir durumda derhal en yakın maskeyi kendinize doğru çekin. Sekarang saya berada di airport Atatürk, Istanbul, dan saya akan menuju ke metro untuk cari transport train ke hotel. Jom kita tengok mana. Selepas je keluar daripada terminal ketibaan, benda pertama anda perlu lihat ialah signboard metro. Ini merupakan terminal tram yang menghubungkan airport dengan bandar. Macam KLIA Express kat Malaysia tu. Tetapi harganya begitu murah berbanding jika anda naik teksi ataupun bas. Yang paling penting sekali bila kita nak berjalan di Istanbul, lagi-lagilah melibatkan perjalanan yang jarak yang jauh. Kenalah ada Istanbul Card. Apa itu Istanbul Card? Ia seperti Touch and Go kalau kat Malaysia lah. Tetapi kelebihan dia, ia boleh digunakan satu kad banyak penumpang. Yang penting, amount dia mestilah mencukupi setiap masa. Nak tahu harga dia? Hanya 6 lira sahaja. Tak mahal mana pun. Anda boleh melihat menerusi website yang tertera dan pelbagai jenis pengangkutan yang boleh digunakan melalui kad ini. Di Istanbul, penggunaan kad ini amat penting. Ini kerana harganya yang murah dan penggunaannya tidak terhad pada satu pengangkutan. Malah, kebanyakan pengangkutan yang ada di Istanbul ni menggunakan kad ini, seperti bas dan tram. Seterusnya, perjalanan saya dari airport ke Asaray. Tapi bagi anda yang ingin terus ke Sultanahmet, antara tempat yang popular sering dikunjungi pelancong Malaysia seperti Blue Mosque, Hagia Sophia dan Topkapi, anda perlu menaiki tram dan berhenti di stesen Sultanahmet. Bagi saya pula, saya akan turun dan berjalan ke stesen Yenikapı, yang mana tram ini akan menuju ke stesen Taksim. Alhamdulillah, akhirnya dah sampai pun di Bandar Taksim. Bandar Taksim menjadi destinasi saya yang pertama adalah kerana tempatnya berdekatan dengan pelabuhan feri yang akan saya naik esok hari. Jalan pun dah penat, perut pun dah lapar. Saya pun singgah di Star Buffet. Tapi bukan kedai buffet Tapi ini adalah kedai jual makanan seperti kebab dan juga jus buah-buahan fresh. Lepas ni, saya pun nak rehat dan berbincang dengan sahabat saya seorang ini untuk perjalanan esok hari. Selamat malam.
Hari kedua di Bandar Taksim. Seawal jam 7 pagi lagi saya sudah bersiap untuk menuju ke pelabuhan feri. Yelah, tiket pun masih belum beli lagi. Tetapi nak juga jalan jap di Taksim Square. Nak rasa juga lihat pemandangan waktu siang. Sekarang saya berada di Taksim Square, digelarkan sebagai Medan Taksim, yang mana ini adalah merupakan center Bandar Taksim lah. Yang boleh kita nampak, kalau kita lihat ramai sekarang ni orang perlu ke hilir untuk bekerja dan ada pergi ke universiti. Kalau anda nak bersia-sia sini dan menaiki tram yang saya baru beritahu tadi, boleh didapat kat sini lah. Beginilah keadaan di waktu pagi di Taksim Square. Bukannya penuh dengan masyarakat tempatan je, malah pelancong asing seperti saya pun dah mula bersia-sia di sini. Tapi saya tak boleh lama-lama lah dekat sini. Banyak lagi tempat saya nak pergi. Saya akan pergi ke feri untuk pergi ke Bursa. So nak tahu Bursa berapa jam ataupun berapa kos untuk naik feri, jom. Sebelum meneruskan perjalanan, jangan lupa sarapan pagi dulu. Kemudian saya akan menaiki funicular hanya menggunakan Istanbul Card yang akan menuju ke Kabataş. Saya berada di bahagian train tramway dan saya akan melintas untuk menaiki train ke pelabuhan. Selepas itu saya akan menaiki tram ke stesen Eminönü. Jika anda ingin berjalan di sepanjang jambatan dan melihat pemandangan di sini, anda boleh berhenti di stesen sebelumnya. So sekarang diorang bertukar kepada kat sini yang apa namanya, Bursa Danish. So kalau nak naik tram, yang tadi saya naik tram tadi, boleh berhenti dekat Spy Bazaar. Untuk para traveller yang akan pergi Turki, kalau nak menaiki ferry, make sure lihat dulu website jika ada pertukaran. Kalau tak, kita kena jalan daripada sana di Kabataş, yang stesen pelabuhan yang lama, dan kita kena jalan pergi ke sini lah. Sambil menunggu feri pun nak tiba, anda juga boleh melihat sekitar pemandangan pelabuhan di sini dan juga melihat aktiviti masyarakat tempatan memancing. Sebelum anda ke pelabuhan feri di sini, anda juga boleh lihat jadual waktu perjalanan di laman web yang saya tunjukkan. Ini bagi memudahkan anda merancang lebih awal sebelum sampai di sini. Okey, tiba masa nak naik ferry. Berapa minit lagi? So saya akan bergerak naik ferry ke Bursa. Jom kita lihat pemandangan di Bursa. Apalah Bursa? Ini baru dalam feri lah. Okey, kat sini kita kena beli, bagi para travel kena beli dulu beli kad Bursa. Dan tadi di Istanbul kita beli kad Istanbul. Kad Bursa yang saya tunjukkan ini bukan seperti kad Istanbul dan boleh ditambah nilai, tetapi ia hanyalah kad sekali guna untuk pergi sahaja. Ini kerana perjalanan saya di Bursa hanya sehari, jadi tempat saya kunjungi tidak memerlukan banyak perkhidmatan pengangkutan. Tetapi jika anda kunjungi Bursa, lebih sehari saya showkan anda membeli Bursa kad dan hanya 15 lira. Seterusnya perjalanan saya ke Bursa Teleferik di Pegunungan Uludağ.
Uluda adalah merupakan penggunungan yang paling tinggi sekali di kawasan Bursa. So saya menaiki kabel kar elektrik, dan ini adalah pertama kali saya berada di sini. So, kos tiket yang dikeluarkan ini adalah 35 lira. Untuk, saya tak tahu harga dia untuk hari ini special ataupun atau hari-hari biasa. Tapi yang saya dapat kat sini 35 lira. Lokasi ini adalah merupakan tarikan utama pelancong seperti saya jika ingin merasai suasana pemandangan salji. Tapi bila Para traveller yang ingin datang ke Gunung Uluda, di sini ada dua musim yang sesuai untuk jalan di sini. Iaitu kalau untuk main ski, sekitar bulan Disember, akhir bulan Disember sampai sekitar bulan Maret, Februari paling hujung itu kan. Itu bolehlah kalau nak datang untuk main ski di sini. Jadi persiapannya adalah bawa baju tebal dan juga di atas ada tempat sewa untuk main ski. Jadi harga juga tak begitu mahal. Tapi kalau kita boleh untuk negotiation tu boleh dapat harga yang murah. tak apalah, bukan rezeki saya pun nak datang sini bila musim salji. Tapi niat saya awal-awal dengan sahabat saya sebenarnya nak main sepak takraw kat atas sini. Saja je nak luangkan masa. Nak pergi mana? Sekarang kita nak naik teleferik juga, turun ke bawah. Nanti tujuan berikutnya di Masjid Ulu Jami. Oh, Dan kita makan petang sekali. Sekaligus kita nak makan apa? ada makanan yang spesial, itu khusus di Bursa. Kalau sudah datang sini harus coba makanan yang bernama Iskandar. jom kita pergi. Destinasi saya seterusnya ke Ulu Chami. Ini merupakan masjid yang terkenal di Bursa yang harus anda kunjungi. Lebih-lebih lagi anda boleh lihat keunikannya bila lokasi tempat wuduknya di tengah-tengah dalam masjid. Nak tahu kenapa? Wuduk di tengah tu dikosongkan karena waktu bangunkan masjid ini di situ punya tanah satu orang Yahudi. Jadi dia tak mau jual. Akhirnya di situ tak boleh bangunkan masjid, dikosongkan. Setelah orang Yahudi itu kan meninggal, jadi di situ sampai sekarang tak dijual kan. Jadi setelah beberapa tahun kemudian diputuskan sebagai tempat ambil wuduk. Makanya dia tempat ambil wuduk sekarang. Satu keunikan yang lain terdapat di sini ialah banyak tulisan-tulisan hot di setiap tiang-tiang dan dinding. Ini menunjukkan betapa hebatnya kesenian tulisan hot itu sendiri. Macam biasa, dah penat berjalan, perut pun dah lapar. Saya singgah di Iskandar Kebab, iaitu restoran yang popular di Bursa. Kedai ini adalah merupakan kedai asal dibuka sehingga hari ini. Lokasinya pun tidak berapa jauh dari Ulu Chami. Nak tahu tak harganya berapa? Hanya 30 lira satu pinggan sahaja. Sebelum bergerak ke terminal bas, saya sekali lagi singgah di Masjid Ulu Chami untuk menunaikan solat. Ke sini, sebelum tu saya beli tiket dulu by online, daripada website Pamukkale. Kenapa saya pilih Pamukkale? Sebab keselesaan bas tu macam atas airlines, ada monitor, ada charging. So macam saya backpackers kalau buat video travel log yang lama perlukan cas bateri kamera lagi, lepas tu nak boleh gunakan laptop untuk transferring data. So harga tiket pun hanya 70 lira.
So tapi sebelum tu make sure dulu tengok tiket pukul berapa. Tapi yang saya akan naik ni sebentar lagi adalah pukul 12 dan perjalanan akan mengambil masa dalam 7 jam. So sebab itulah saya pilih yang selesa untuk saya naiki selama 7 jam. Akan sampai dan tunggu pukul 12 akan terus ke Pamukkale. InsyaAllah akan sampai esok. Bye. Begitulah perjalanan saya di Bursa untuk episod yang pertama. Untuk masa sehari di sini memang tak cukup untuk berjalan, tetapi bagi anda yang nak datang, bolehlah kunjungi banyak lagi tempat-tempat yang menarik di sini. Diharap video ini memberi sedikit sebanyak maklumat untuk anda datang ke sini secara solo ataupun berkumpulan. Semoga kita jumpa lagi di episod seterusnya akan datang dalam My Travel Video Backpack Turkey. Assalamualaikum.